Bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini memohon orang ramai agar bersabar dan tidak menyalahkan anggota keselamatan selepas timbul dakwaan sesetengah pihak yang melemparkan kecaman terhadap golongan itu dalam waktu bencana banjir. Beliau berkata pihaknya kagum dengan kesungguhan rakyat negara ini dalam membantu satu sama lain ketika berlakunya bencana. Semangat ini bukan pertama kali dipamerkan kita semua. Tiada siapa boleh nafikan kesungguhan dan semangat rakyat Malaysia ini dalam aktiviti sukarelawan. Saya puji semangat anda. Apabila saya turun bersama pasukan saya untuk hantar bantuan, saya terserempak dengan ramai rakyat yang turun membawa segala jenis barangan untuk dialihkan kepada mangsa banjir. Kaya pahala rakyat Malaysia, katanya.